Assalamualaikum, salam sejahtera dan selamat kembali semula ke channel Abang. Jadi terima kasih Abang ucapkan sebab sudi dengarkan cerita yang Abang sampaikan dan sebenarnya adalah pengalaman daripada ramai orang yang Abang dapat melalui email, WhatsApp dan kadang-kadang Facebook, ah kadang-kadang melalui WhatsApp Voice, macam-macam cara Abang dapat orang hantar cerita tujuannya adalah minta diorang minta abang ceritakan semula kisah diorang moga-moga menjadi iktibar pengajaran untuk kita semua. Jadi dalam beberapa video yang lepas abang buat durasi video agak pendek iaitu lebih kurang uh, kurang daripada 30 minit dan abang mendapat kecaman teruk. <laughs> bukanlah kecaman tapi ramai yang tak puas hati, bukanlah tak puas hati. Bang tolong panjangkan video bang kerana sebabnya kebanyakan daripada penonton abang gunakan video video waktu nak masak jadi jadikan teman uh, gunakan video abang waktu tengah buat kerja kerja-kerja rumah kerja-kerja dekat pejabat ataupun gunakan video abang untuk dalam perjalanan balik rumah dengar dekat radio ada juga jadi diorang berharap kalau abang panjangkan cerita sebenarnya abang masih lagi dalam fasa takut nak cerita panjang-panjang takut orang bosan itu je kalau nak nak kata nak cerita tiga cerita empat cerita boleh aja sebabnya kan abang stop stop masih lagi boleh baca boleh tengok balik apa takut yang tersilap jadi hari ni abang buat tiga cerita dan cerita agak panjang. Ha, ceritanya agak panjang. Jadi abang harap minta maaf sangat-sangat kalau terlalu panjang bagi uh, yang mana tak suka sangat nak tengok video panjang, abang minta maaf sangat-sangat dan bagi yang uh, request ke abang untuk cerita lebih panjang lagi, insya-Allah ha abang panjang-panjangkan lagi. Okey, jom kita teruskan dengan cerita yang pertama tapi kita masih lagi dalam bulan Ramadan ni, bulan Ramadan. Moga-moga Ramadan ini memberi keberkatan untuk kita semua. Cerita kali ini disampaikan oleh seorang budak lelaki, tak adalah budak sangat lebih kurang umur abang je sebenarnya. Berlaku pada tahun 2009 waktu tu dia masih lagi belajar dekat sekolah. Tak adalah baik abang, yang lagi muda lah ni. 2009 abang dah kat mana, dah kerja tak ke mana-mana. Azwan ni pada 2009 dia masih lagi sekolah tapi dia ceritakan abang Perkara ini berlaku dekat air molek Melaka, ha, tempat abang. Tapi tak berapa nak dekat dengan abang. Agak jauh dengan batu berendam. Abang duduk batu berendam. Jadi cerita ni adalah berkenaan kisah orang minyak. Jadi kalau siapa-siapa yang tahu tentang cerita ni, bolehlah komen-komen dekat dalam ruangan komen. Walaupun abang tak sempat nak baca, tapi orang lain ada yang baca komen. Nanti bolehlah berkongsi-kongsi cerita. Ceritanya bermula macam ni. Waktu tu, 2009, si Azwan ni tengah nak belajar. Tengah malam waktu tu. Lebih kurang pukul 12 nak ke pukul 1. Nak jadi cerita pada tahun 2009, Azwar ni menduduki peperiksaan penting. Kalau tak silap abang, waktu tu dia nak ambil SPM. Jadi, dia kenalah belajar lebih. Waktu tu memang tak ada dengar pun cerita tentang apa-apa kes pasal orang minyak. Tak ada. Semuanya clear dekat kawasan air molek itu. Tengah-tengah dia belajar, tiba-tiba dia dengar ada orang berjalan atas bumbung mula-mula dia rasa macam mungkin kucing tapi bila dia amati betul-betul gerakan tapak kaki tak macam tapak kaki kucing jadi benda kedua yang dia agak mungkin adalah kumbang salah, mungkin adalah musang abang nak cakap musang tu cakap kumbang jadi mungkin adalah musang. Tapi dia amati betul-betul takkan musang punya pergerakan tu seolah-olah musang berkaki dua. Musang berkaki empat. Takkan dia jalan pakai dua kaki. Jadi ini bukan musang. Dia amati betul-betul bunyi tu memang betul-betul dekat atas bumbung rumah dia. Berlega-lega, berlega-lega. Dekat dalam rumah dia ni ada beberapa adik-adik uh, perempuan Maksudnya ada kakaknya, ada adik, adik dia Jadi dia rasa macam benda tu perlu di, dibuat sesuatu. Jadi dia amati betul-betul, dia nak pastikan ini adalah orang ataupun bukan orang. Maksudnya mungkin binatang. Tiba-tiba, dia rasa berderau darah bila tapak kaki tu berlega-lega dekat atas bilik dia. Jadi dia tahu benda ni adalah bukan benda lain. Ni mesti adalah orang. Jadi dia tak tahu nak buat apa, dia cepat-cepat tutup buku, dia tak tahu nak bertindak apa, yang diingat adalah cuba selamatkan satu keluarga dia. Jadi apa yang dia buat? Dia jerit. Tolong! Ah, macam tu. Dia jerit tiba-tiba tolong. Bila dia jerit tiba-tiba tolong, pukul satu pagi, dengar tapak kaki tu berlari. Ha, ah, macam tu. Rumah dia waktu tu adalah rumah teres. Uh, setengkat ke dua tengkat tak pula dia ceritakan pada abang dia dengar tapak kaki tu berlari menjauhi rumah dia waktu tu mak ayah dia terus datang ke bilik dia tanya apa hal tiba-tiba Azwa ni menjerit tak tentu pasal pukul satu pagi kesampuk ke apa rupanya Azwa beritahu yang dekat atas bumbung rumah diorang, dia orang dia dengar ada tapak kaki berjalan dia takut pencuri jadi bila dah dengar macam tu, mak pengayah dia pun cepat-cepatlah terutama ayah dia pergi cek semua tingkap semua pintu takut-takut ada lubang-lubang uh, yang boleh dimasuki oleh perompak. Masa ni tak tahu lagi tau orang minyak. Jadi tak ada apa-apa lubang. Okey je tak ada masalah. Adik-beradik yang perempuan semua okey dalam keadaan sihat wa Okey tak ada masalah. Jadi diorang pun sambung tidur dan Azwa tak ada selera lagi nak belajar dia pun terus sambung tidur. Okey. Itu adalah titik mula di mana kawasan air molek Melaka dilanda kedatangan orang minyak. Sejak daripada tu banyak cerita tentang orang minyak berkeliaran. Makcik-makcik-makcik dekat taman perumahan tu ada nampak. Selalunya orang minyak ni berkeliaran lebih kurang pukul 12 pukul 1 pagi. Dia tak tahu ke pukul 1, pukul 12, pukul 1 pagi tu orang kita, orang Malaysia ni masih lagi belum tidur. Kalau dah kira nak lepak kat mamak tu sampai jejak ke 5 pagi ya pun ada. Jadi ilmu tu tak boleh nak diamalkan sewenang-wenangnya sebab kalau tersilap langkah dipepah dia orang. Itu juga yang terjadi. Jadi ah nanti, nanti abang cerita je. Jadi macam-macam peristiwa lah orang nampak kehadiran orang minyak ni. Ada sekali tu mengikut kata Azwah, depan rumah ada tiba-tiba kecoh. Minyak, minyak. Oh, eh, minyak lah. Orang minyak, orang minyak. <laughs> Jadi, oh, Azwah ni dengan keluarga, dia pun keluar lah daripada rumah. Lebih kurang ke 12 je. Oh, lepas tu, ramailah orang bekerja ke arah, so, uh, apa tu, uh, satu lembaga lah. Mengikut kata Azwah, dia nampak daripada jauh, dia adalah seorang lelaki. Sebab uh, satu badan dia tu, dia bogel tau. Dia hanya pakai seluar dalam je. Jadi satu badan ni dilumur dengan minyak. Jadi boleh nampak dia berlari eh, bumbung ke bumbung sebab rumah kawasan tu rumah teres. Tapi lari dia komel laju tok, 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 tok. hilang daripada pandangan. Adalah pernah sekali beberapa ketika ada orang cuba kejar, ada orang cuba tangkap tapi tak ada siapa yang berjaya. Dan kejadian orang minyak makin hari makin teruk dekat kawasan perumahan dia. Jadi kawasan perumahan dekat Air Mulik Panggillah orang-orang yang pandai, orang-orang alim lah kan, nak datang nak suruh berubat. Jadi orang adong alim ni, orang-orang alim ni seorang je orang, -orang alimnya waktu tu. Jadi si bomoh ni, orang alim ni minta penduduk-penduduk di kawasan air mulik setiap rumah baca yasin minta perlindungan daripada Allah Ta'ala daripada Allah Ta'ala eh? minta perlindungan dari Allah Ta'ala jadi bacaan yasin pun dibuat dan bila bacaannya sini buat memang ke kejadian orang minyak makin hari makin berkurang jadi mesti ada yang terteka teka apa sebenarnya orang minyak tu cari kebanyakan daripada rumah yang dimasuki orang minyak memang ada kesan-kesan seperti tapak kaki warna hitam dinding ada cop tapak kaki, bumbung terbuka, pintu terbuka sendiri. Tapi tak ada satu harta pun yang hilang, yang hilang adalah seluar dalam perempuan seluar dalam dan baju dalam perempuan yang hilang. Tak tahu apa tujuan dia. Mungkin dia buat macam tu adalah untuk meningkatkan ilmu hitam yang dia pelajari. Sebab kebanyakan orang percaya ilmu hitam salah. Orang minyak adalah seorang orang biasa tapi mengamalkan ilmu hitam untuk menjadikan dia lebih berkuasa. Jadi caranya adalah curi seluar dalam dan baju dalam orang lelaki, orang perempuan. <laughs> untuk dijadikan pelengkap uh, kepada ilmu lah abang rasa macam tu jadi kisah 2009 tu uh, orang minyak dekat kawasan air mulik tamat bila diorang adakan bacaan yasin ramai-ramai rumah ke rumah jadi kalau siapa-siapa tahu cerita tentang orang minyak bolehlah komen-komen kat bawah mana tahu rumah salah seorang daripada pendengar video abang pernah dimasuki orang minyak Cerita yang kedua ni abang gunakan watak Fazli berlaku di antara jalan Jementah dan juga Segamat. Eh, betul ke? Lebih kurang lah eh. Eh, salah. Jalan Jementah ke Mua. Bukan Segamat. Jementah tu dekat Segamat lah kan. Eh? Jadi, peristiwa ni berlaku pada tahun 2000. Cerita dia macam ni. Fazli ni, dia belajar dekat UITM Segamat. Ha, ah, berani lah abang sebut. Sebab ceritanya bukan berkenaan dengan UITM. Bila dia belajar dalam bidang kursus kalau tak silap abang perniagaan. Jadi bila belajar dekat situ walaupun dia belajar dekat Segamat dia selalu ulang-alik dekat rumah mak ayah dia dekat Muar. Sebab jarak perjalanan antara Muar dengan Segamat tak adalah jauh sangat kalau ikut jalan tengah iaitu jalan di antara Jementah ke mua ha, jadi guna jalan tu satu jam je dah sampai nak nak pula pada waktu tu tahun 2000 si Fazli ni bapak dia belikan motor Arezek waktu tu motor Arezek memang famous gila semua anak jantan nak motor Arezek Memang bergebut-gebut kalau siapa yang bawa motor Arez itu memang cepat dapat awek. Kalau macam macam abang pergi sekolah ni naik basikal memang lambatlah dapat awek. <tis -tis> nak numpang celah mana lah kena naik basikal Arez waktu tu ha huh, lancar. <tis -tis> jadi ceritanya macam ni. Disebabkan dia selalu sangat berulang, dia anggap Segamat dengan Muar ni taklah terlalu jauh. Nak jadi cerita pada satu hari si Fazli ni nak balik ke rumah dia. Dia terletak dekat Muar. Dia punya cadangan awal ni, dia nak bertolak lebih kurang pukul 8 malam. Lepas-lepas habis kelas, habis pensyarah dia uh, buat kelas, dia pun teruslah nak balik ke Muar. Lalu jalan jementah kemua uh, tu lah, jalan tengah tu. Abang macam pernah lalu tapi abang lupa. Ya, dah lama lah abang tak lalu sebab kampung abang pun ada dekat segamat. Jadi dia asal-asal planning nak balik pukul 8 tak jadi balik pukul 8 sebab baru dia teringat ada assignment-assignment dia yang perlu dia siapkan dan hantar jam-jam malam tu juga dia hantarlah pada kawan dia tapi kena juga siapkan kalau dia tak siapkan dia balik rumah hukumnya memang tak buatlah kerja tu memang tak dapat markah lah dia jadi dia siapkanlah kerja tu nak pula assignment yang diberikan tu tidaklah terlalu mencengkam leher maksudnya senang sikit lah daripada pukul 8 dia buat buatlah buat assignment tu lebih kurang pukul 12 eh pukul 11 dah habis dah Pukul 11 dah boleh bertolak lah. Jadi ceritanya apa yang berlaku di jalan Jementah muah Jadi bila dah habis tu, dia daripada UITM Segamat pukul 11 malam, dia bajet-bajet sampai dekat rumah dia lebih kurang pukul 12 lebih sikit lah. Sebab termasuk dengan santai-santai. Sebab jalan jementah, jalan yang dia nak lalui ni iaitu jementah dengan muah ni, dia ada banyak selekoh. Menggunakan RZ layan selekoh memang best. Jadi, bila dia sampai dekat Jalan Jementah tu, Jalan Jementah Muar ni, Jalan Tengah tu, Abang cakap Jalan Tengah je ni. Bila dia sampai kat Jalan Tengah tu, dia layan lah, selekoh. Satu selekoh ke satu selekoh. Waktu tu memang keadaan dah memang gelap. Cumanya memang tak ada kereta pun yang lalu. Ha, jadi dengan kata lain waktu tu memang uh, jalan sangat lapang dan sangat seronok untuk layan selekoh tiba tengah-tengah layan selekoh dengan sedap-sedap selekoh ni tiba-tiba dia nampak satu kereta memang kereta lama kalau tak silap abang, Morris Minor kereta-kereta zaman dulu dia nampak daripada jauh jadi dia rasa macam ai ada kereta ni ni sedap ni kalau potong jadi dia pun teruslah perah minyak perah perah handle eh perah tempat minyak tu lah dia potonglah motor salah, salah. dia potonglah kereta Morris, Morris Minor tu sempat juga dia jeling-jeling siapa pula yang bawa Morris Minor ni bila dia tengok dekat dalam kereta seorang pak cik tua yang beruban pakai songkok, pakai cermin mata. Tapi dia tak tengok kiri kanan, dia tegak aja pandang ke depan. Dan memang tak nampak macam makhluk alam sebelah. Memang nampak macam manusia. Jadi ni Fazli ni pung, terus potong. Oh, laju ke depan. Oh, layan lagi selekoh. Dia ni lah. Selang 10 minit, tiba-tiba dia nampak kereta Morris Minor yang sama dekat depan dia. Waktu tu dia cuba dia kata oh, Okay... okey ini ada lagi kereta kedua Morris Minor ni sedap ni potong ni nak tengok siapa pula yang drive bila motor dia dah mendekati kereta Morris Minor tu baru dia teringat ini macam kereta tadi aku rasa macam aku dah potong okey tak apalah potonglah sekali lagi nak tengok orang yang sama ke bukan bila dia potong dia tengok memang orang yang sama Orang yang bawa kereta tadi yang pertama tadi Itulah orangnya yang kereta kedua ni Bila dia dah potong ah, Hati sudah kecut lah Memang dah rasa takut Nak terkencing pun ada Nak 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 pengsan pun ada Tak apa dia buat bodoh, -bodoh Jadi dia kata dia potong Dia potong dia teruskan jalan Kali ni dah tak ada hati nak main seleko Ada seleko kat depan tegak je dia jalan Memang tak ada melok-belok jadi dia bawa lah motor dengan harapan dia kata minta-minta janganlah sekali lagi kereta Morris Minor tu datang. Jumpa kat depan. Tapi apa yang dihajatkan, apa yang diharapkan tidak menjadi. Sekali lagi dia jumpa kereta Morris Minor tu kat depan. Yang sama, warna sama, nombor plat kereta sama dan bayangan orang dalam tu pun sama. Seorang lelaki. Waktu tu dia ada tiga pilihan dia kata sama ada nak berhenti dalam gelap ataupun dia nak follow daripada belakang tak payah potong ataupun potong kalau dia berhenti dalam gelap dia kata dia takut nanti ada benda lain pula yang dia nampak jadi dia rasa idea pertama tak boleh digunakan lepas tu idea yang kedua adalah dia follow daripada belakang dia takut kalau benda kalau dia follow daripada belakang tiba-tiba kereta tu mengeluarkan bayangan ke apa benda kain melintas ke lagi hauk dia cakap jadi idea ketiga dia tak nak guna dia guna idea yang terakhir idea yang ketiga lah tadi idea kedua kan. idea yang terakhir iaitu dia potong kereta tu dia tak nak pandang pun pada dalam kereta tu jadi dia dah ready-ready dia ni dah ready nak tak nak dia kena potong dan dia tak nak layan seleko dia jalan tegak aja dia terus balik rumah sampai ke rumah relax bila dia mula potong kereta tu dia sempat jeling ke dalam kereta dia nampak pak cik yang sama tapi kali ni pak cik tu tergelak-gelakkan dia macam orang tua tengah tergelak ha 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 ha, ha, ha. ha, ha. macam itulah agaknya lebih kurang waktu tu makin kuat makin laju dia perah motor dia makin cepat berdesup si Fazli ni pergi ke depan ha memang sampai kat rumah seperti yang dijangka cik baik dia kata jarak waktu dia potong untuk kali yang ketiga tu memang tak jauh dah dengan sempang rumah dia maksudnya nak keluar daripada sempang uh, jementah tu lah dan bila dia sampai kat rumah, Alhamdulillah tak ada apa-apa jadi. Lepas tu mak ayah dia sambut lebih kurang 12 lebih lah. 12 lebih baru dia sampai. Patutnya eh, 12 kan? 12 lebih dia sampai. Mak bapak dia tanya kenapalah dia sampai lambat. Lepas tu dia beritahulah punca dia sampai lambat. Uh, dia terserempak dengan kereta lama Morris Minor Okey, lepas tu bapak dia pun ceritalah dekat orang-orang lain jadi bapak dia ni ceritalah dekat seorang lelaki dengan dekat seorang pakcik Pak Cik Saleh ah ha, yang cerita kat abang ni bukannya Fazli tapi Pak Cik Saleh yang ceritakan Fazli cerita kat bapak dia bapak dia ceritakan pada Pak Cik Saleh, Pak Cik Saleh cerita kat abang. dia punya role panjang. Jadi mungkin cerita ni akan ada penambahan sikit-sikit lah kan. Mana tahu sampaikan cerita dah 2 3 telefon dengar, eh 2 3 telinga dengar. Jadi mungkin ada tambah-tambah sikit. Tapi abang cerita berdasarkan apa yang diberi pada abang melalui email. Jadi mana-mana orang yang duduk di kawasan Jementah muah, jalan tengah-tengah tu, mungkin jalan tekam kot. Abang pun tak pasti lebih kurang lah. Eh. Jadi bolehlah komen-komen kat bawah mana tahu korang pun pernah terserempak dengan Morris Minor yang dimaksudkan oleh Fazli kot korang juga pernah memotong kereta tu sebab lepas daripada peristiwa tu memang tak berani lagi si Fazli balik tengah malam kalau dah sampai tengah malam dia tak dapat balik, memang sampai esok pagilah baru dia tunggu dia balik. Dia takkan balik malam sebab dia tak nak terserempak lagi dengan Morris Minor Mystery. Ramai juga yang berharap nama yang mereka hantar dapat abang gunakan dalam setiap video yang abang ceritakan. Abang minta maaf sangat-sangat kalau nama yang kalian hantar abang terlambat gunakan sebab abang letakkan dalam senarai menunggu dan senarai itu boleh dikatakan agak meriah. Jadi abang gunakan satu-satu uh, supaya adil untuk semua. Itu je lah yang abang pesan. Okay. So, hari ni kita nak sambung dengan cerita yang ketiga. Tapi cerita yang ketiga ni agak panjang dan seagak sedikit drama. Nah, kalau korang dengar memang betul-betul macam drama yang ada dekat TV3 yang ada dekat TV1. Sebenarnya yang sampai ke abang, yang sampaikan dekat abang ni adalah seorang budak perempuan, sekarang dia dah kahwin dah, tapi belum lagi dapat anak, nanti abang ceritakan puncanya ini adalah berkaitan dengan sihir yang dikenakan ke atas dirinya oleh makcik dia sendiri, berlaku dekat Selangor ber, ber, uh, kalau tak silap abang daripada tahun 2000-an Sampailah sekarang Lebih kurang 2000, 2005, 2006 Sampai sekarang masih lagi berlaku Masih lagi terjadi Tapi dah tak banyak adalah sikit-sikit Cerita dia macam ni Waktu si Aisyah ni Umur dia waktu tu 6, uh, 16 tahun eh, Lebih kurang eh 12 tahun 12 tahun Abang takut abang tersilap Waktu tu dia 12 tahun Dia tinggal dengan atuk dengan nenek dia Ha, jadi ngatuk dengan nenek dia bela puncanya adalah mak bapak dia ni bekerja dan bapak dengan mak dia ni bekerja dalam shift. Dia ni Aisyah anak sulung daripada lima beradik. Jadi mak ayah dia ni tak tahu macam mana ialah mak ayah dia sibuk kan jadi si nenek dia ni memang ambil lah offer diri lah aku jaga anak engkau nak dia kata cucu uh, salah seorang cucu aku ni boleh juga buat teman-teman aku dia kata aku pun kat kampung tak ada siapa maksudnya bukan tak ada siapa masih lagi ada uh, atuknya Cumanya kalau ada budak-budak dekat dalam rumah kampung kan meriah kan. Ada dengan orang tenggelam anak muda kan, anak dara muda. Ha anak gadis anak dara muda anak gadis jadi seronoklah jadi bermulalah kehidupan Aisyah sejak daripada darjah 1 sampai darjah 6 dia duduk dengan opah dia nak jadi cerita permulaannya adalah pada satu hari waktu umur dia 12 tahun tiba-tiba kecoh rumah tu heboh rumah tu sebabnya maksu dia tiba-tiba bercerai bercerai dengan suami dia atas sebab apa dia pun tak tahu sebab pada waktu tu dia masih muda dia tak nak masuk campur dia kata biarlah kalau nak bercerai pun bercerailah dia tak nak masuk campur sebab dia masih kecil lagi okey tapi sejak daripada maksud dia bercerai maksud dia ni suka keluar dengan lelaki yang bertukar-tukar kejap-kejap lelaki A, kejap-kejap lelaki B, kejap-kejap lelaki C. Jadi macam-macam lelaki maksud dia tukar. Eh maksud dia keluar. <gul> Yang paling paling pelik dia bila keluar dengan lelaki A tak balik dah. Selang 2 hari baru balik. Keluar dengan lelaki B tak balik 2 3 hari baru balik. Dulu maksud dia okey, dia kata maksud dia baik lepas lepas bercerai tu tak tahu mana pangkal. Jadi disebabkan tu menjadi Kemarahan satu keluarga termasuk nenek dia ni. Nenek dia pun marah kenapa mak su dia jadi macam ni. Tapi kemarahan tu memuncak bila satu hari mak uda kepada Aisyah iaitu kakak kepada mak su dan kakak kepada emak Aisyah sendiri mengamuk pada mak su. Punca dia mengamuk bukanlah mak su ni bertukar-tukar pasangan. Plegal tak punca dia, dia mengamuk adalah ramai orang menjadi saksi yang si maksu ni suka mengacau suami orang dan juga mengamalkan susuk mentera baca-baca eh, ilmu lah kan jadi sebabkan tu bila dah banyak kali dengar mengamuklah si makuda ni oh dia marah dekat adik dia gegar kau keluarga tu kau rumah tu waktu tu tersenyap Senyap Aisyah tak nak masuk campur. Tapi dia dengar-dengarlah apa tu mak udah dia marah dengan mak sunyi ni, ni amahkan akan sihir kau ni memang akan bakal ahli neraka sejati ha, semua macam itulah mak pun melawan mana ada aku almah sihir ni semua fitnah fitnah dia kata fitnah lebih hebat membunuh ha cerita lalu kau abang tambah-tambah jadi elok jadi waktu tu Aisyah cakap dia berpihak kepada mak dia sebab Selepas bercerai, mak su dia tinggal dengan dia Walaupun perangai mak su dia ni memang suka keluar dengan lelaki yang berbeza-beza Tapi mak su dia ni masih lagi baik, masih lagi okey Dia kata, okey tak ada masalah Tapi dia marahlah dengan mak uda dia Mak uda jangan cakap mak su macam ni Dia kata, Aisyah yang tinggal dengan mak su Aisyah nampak apa yang mak su buat Tak ada pun mak su perasap-perasap kemenyan dekat mana-mana kan Oh, perasa kemenyan ke apa benda baca-baca menteri yang bukan-bukan yang yang lain daripada ajaran Islam tu. Tak ada pula. Itu mak dia cakap, engkau hati-hati Aisyah. Dia kata, takut engkau jadi jadi masalah. Engkau juga terjebak bertukar-tukar pasangan. Oh, terkejut Aisyah pula. Pula aku yang tukar pasangan. <laughs> aku masih lagi umur 12 tahun. Gitu. Okey. Benda ni berlanjut sampai umur Aisyah 16 tahun. Masa ni maksud dia masih lagi belum kahwin, masih lagi rancak bertukar-tukar pasangan. Waktu tu, kata Aisyah dia dah mula suka Mak Din ni, ni anak darah lah Anak dara muda, anak dara sunti kan Jadi, sukalah keluar rumah Letak-letaklah bedak kat pipi Makeup-makeup you know, uh, Letak celak Letak apa tu Apa tak tahulah Makeup perempuan macam mana Jadi, uh, letak celak lah kan Letak rincu celak pemerah pipi semua Tiba-tiba Tengah dia nak keluar Maksud dia tahan Maksud dia cakap macam ni Engkau ni Aisyah Dah cantik tapi seri kurang. Kau tengok macam maksu. Maksu ni walaupun tua, seri banyak dia kata. Wah tu Aisyah pun tanyalah maksu pakai produk apa? Safi ke? <laughs> maksu dia cakap apa lah Safi? Kata. Maksu ajar engkau. Mentera susuk mentera. Eh salah. Susuk ayat. Ha. Maksu ajar dekat engkau. Susuk ayat. Terkejut Aisyah waktu tu. Terus dia teringat pada mak Uda ni. Betul mak dia cakap yang maksud dia ni ada pakai-pakai. Memang tak salah lagi. Tapi Aisyah cakap maksud ni kan berdosa kan. Mana boleh pakai susuk. Apa jenis susuk pun walaupun susuk ayat ke susuk mentera ke susuk bunga mangga ke. Tak boleh maksud. Maksud dia cakap apa tu pun maksud dia marah. Aku nak ajar. Nak suruh kau tu senang dapat boyfriend. Senang ada power. Degil. Tak nak. Ini amalan turun temurun. Orang dulu-dulu semua amal pakai macam ni. Kau ingat orang dulu-dulu ada makeup makeup? Tak ada. Yang cantik tu semua ni ha, susuk dia kata. Jadi Aisyah pun cakap tak nak walaupun Aisyah tu muda Aisyah kata tapi dia tahu yang mana haram yang mana halal dia cakap dengan maksud dia tak naklah dia tak nak pakai tapi terus dia kontak lepas tu dia terus kontak mak dia yang dia beritahu kat mak Uda dia, mak Usu dia, memang betul-betul amalkan susuk. Hah! Sekali lagi, bergaduh besar mak Uda dengan mak Usu. Sebab mak Uda ni macam alim sikit tau. Bergaduh lah, bergaduh, besar. Mak dia pun masuk campur. Mak pada Aisyah dia pun masuk campur. Bersohok, gugang ganggu ganggu gugang Dan waktu pergaduhan tu, mak Su dia pernah cakap dengan uh, mak Uda dia, ''Akak jangan masuk campur hidup saya.'' jaga anak-anak perempuan akak jangan sampai anak perempuan akak mati dia cakap macam tu jadi waktu tu Mak Uda rasa macam tak ada apa alas setakat ugutan-ugutan seorang adik tapi semuanya berubah bila anak Mak Su tiba-tiba jatuh sakit dah bawa pergi hospital sakit tu tetap ada antara sakitnya adalah keluar darah ha, darah nifas eh? ha, bonus, eh? keluar darah lah Setiap kali datang bulan keluar darah tak berhenti. Bawa pergi hospital dah cek segala macam pun tetap juga tak ada buat boleh buat apa-apa. Ah jadi tahulah maksud yang mungkin dia kata dia tak nak tuduh je kat mungkin Eh, tahulah mak yang mungkin mak Su dia yang buat. Bila ditanya dengan mak Su, mak Su senyum je. Senyum melirik je. Buat macam, hehehe, macam tu dah pada muka kau. Lebih kuranglah muka dia macam tu. Jadi, bila dah berubat dengan banyak ahli perubatan, akhirnya ada orang cadangkan. Apa kata kirim doa pada orang yang nak pergi umrah? Aa, jadi orang orang tu akan berdoa depan Kaabah moga-moga doa tu dikabulkan. Alhamdulillah lepas Mauda dia kirimkan doa pada orang nak pergi umrah dan orang tu doakan sejak daripada tu anak Mauda pun baik tak ada lagi penyakit-penyakit pelik. Okey. Tapi berlainan pula dengan si Aisyah. Sejak daripada tu Aisyah selalu diganggu dengan penampakan-penampakan yang pelik-pelik. Paling banyak Aisyah nampak adalah makcik rokes melintas-lintas dalam rumah, terbang-terbang, bertinggi-tinggi selalu dia nampak. Tapi paling teruk sekali dia nampak bila dia waktu tu datang bulan. Memang senang sangat dia nampak. Sebabnya waktu datang bulan tu keadaan perempuan tu dalam keadaan tak sihat kan, dalam keadaan yang lemah. Jadi senanglah benda-benda tu muncul. Jadi dia rasa benda tu memang daripada maksu sebab sejak daripada dia mengadu pada Mauda tentang maksu itulah jadinya. Okey. Tapi keadaan makin memburuk pada satu hari. Waktu tu Aisyah berumur 21 tahun, dia baru habis diploma dalam kejuruteraan awam iaitu yang buat-buat bangunan ni. Waktu tu aa, dia nak praktikal kalau tak silap abang ke dia nak kerja Opah dia cakap macam ni Engkau kalau nak kerja dekat KL Kau beritahulah dengan mak su ah, Waktu tu mak su dah kahwin tau Mak su dah kahwin dengan seorang lelaki, lelaki lain Lelaki suami baru lah Kalau engkau nak nak, nak ber, apa tu, uh, kerja KL Kau duduklah rumah mak su Mak su beli rumah kondo dekat KL tu Jadi si Aisyah ni rasa macam Okey beli rumah dekat KL Okey tak apalah lepas tu dia tanya dengan mak su, mak su betul ke mak su beli rumah dekat kondo dekat sekian-sekian tempat Atau mak su dia cakap, dalam selangor jugaklah ni Atau mak su cakap, eh betul rumah tu memang dah tak lama lagi siap lah tu memang mak su beli pakai uh, duit, uh, dia letak deposit tinggi, Okey, tak apalah jadi dia ni pun, Aisyah ni pun tak adalah budak yang, dia budak yang cerdik lah kan, dia tanya dengan kawan-kawan dia yang sama-sama buat kejuruteraan awam ni yang duduk di sekitar kawasan tempat maksud dia dikatakan beli kondom. Kawan-kawan dia siap ambil gambar Aisyah kau tengok ni dalam gambar ni kau agak-agak ada kondom kat sini. Mana ada dia kata maksud kau menipu temberang dia. Lepas tu dia pun tanya dengan maksud dia balik maksud cuba tengok gambar ni. Mana ada kondom kat sini. Waktu tu maksud tu dia tengah tengah berehat tau. Bila dia nampak gambar Aisyah dia tengok muka Aisyah dia tak tahu nampak apa tiba-tiba dia, dia nangis. Dia kata maksud kena tipu maksud kena tipu dia kata. Mak sudah beli kondo kat sini lah kondo Sini lah patutnya kondo tu. Boleh tengok dah tak ada. Oh, mak kena tipu. Aisyah kata, ya, ya kau kena tipu. Okey. Lepas tu, Aisyah beritahu nenek dia. Yang Kondor kondo yang mak dia beli tu adalah Tipulah lah. Maksudnya mak dia kena tipu. Pucat lesi muka nenek dia. Korang tak tahu kenapa. Sebab dia kata, duit beli kondo tu, yang mak dia guna tu adalah duit nenek dia nak pergi haji dan simpanan nenek dia untuk hari tua keluarkan semua dia bagi kat maksud maksud nak beli kondo dengan kata lain maksud tu dah keruk duit tu semua dan start daripada situlah makin teruk kehidupan Aisyah dan selepas tu Aisyah kahwin dengan seorang lelaki Sarawak dan sampai sekarang Aisyah tak dapat pun anak dah tiga kali Aisyah gugur Aisyah mengalami penyakit yang sama dengan sepupu dia iaitu anak maudir dia Setiap boleh kata dekat boleh mengikut kata Aisyah sampai 3 tahun dia punya datang bulan tak berhenti keluar je darah bila bawa pergi hospital nak check darah berhenti setitik darah pun tak ada tapi bila tak check di kat rumah sampai sakit-sakit senggugut -sakit, kata keluar darah tak berhenti buat macam-macam checking checking CT scan Pap smear nak tengoklah ada kanser ketidakan CT scan scan macam-macam scan doktor tak jumpa apa-apa puaslah dia uh, pergi hospital yang dicadangkan tapi tetap juga keadaan dia macam tu jadi dia berjumpa lah dengan kawan baik dia ni kawan baik dia ni Bawa balik dia daripada belajar dekat Arab <spices> jadi kawan dia cakap ini mungkin angkara makhluk alam sebelah melalui sihir dia kata sejak daripada tu bila dia dah keluar dia bila dah keluar macam ni. nak solat kan solat pun dah tak boleh dia kata dia dia risau sebab tak berhenti keluarnya dan waktu itulah nampak macam-macam gula-gula jangan nak cakaplah duduk melintas-lintas-lintas depan rumah makcik rokus duduk duduklah melintas-lintas dekat atas bumbung memang itu jelah rutin dia dua makhluknya dia kata memang dan naik jemu agaknya lah tengok Tengok aksi Aisyah ni. Tapi memang banyak kali bunyi uh, almari beralih, bunyi guli, bunyi, bunyi orang angkat perabot, bunyi lesung batu. Semuanya ada dekat dalam rumah tu. Bila pergi rumah lain, memang daripada rumah orang sebelah pun dengar rumah dia ni memang macam orang pindah, orang main guli, orang main lesung batu. Macam ada orang, orang ramai-ramai padahal tak ada orang waktu-waktu tu. Dengan kata lain, sepanjang perkahwinan Aisyah, dengan suami dia memang langsung kurang bahagia macam-macam gangguan dia kena itu yang dia cakap. akhirnya selepas dia berubat barulah pendarahan tu di, dapat dihentikan dan bila dia balik kampung jumpa dengan maksu dia, dia sengajalah beritahu maksu dia yang dia punya pendarahan sakit dia dah hilang terkejut maksu dia ih eh, sakit hilang macam mana sakit kau hilang dia kata woi Asap sakit kau boleh hilang Hari tu kan sakit kau sampai bertahun-tahun tak hilang-hilang Lepas tu dia cakap lah Itulah maksud kuasa Allah Ta'ala Ada satu benda yang pelik Iaitu Sebenarnya dia tak beritahu pun maksud dia yang dia ni sakit Tapi macam mana maksud dia boleh tahu dia sakit Nampak sangat kan Sebenarnya ada seseorang yang bermain dengan ilmu hitam dekat sini dia kata dia tak bagi tahu pun dekat siapa-siapa yang tahu dia sakit suami dia saja mak bapak dia pun tak tahu tapi macam mana maksud dia tahu dia sakit? Waktu dia beritahu yang maksud dia, yang dia punya sakit dah okey, darah dia dah berhenti. Maksud dia pula yang gelabah. Jadi nampak sangatlah ada orang yang mainkan sihir. Apa ah, macam macam mengucap ulang kali. Okey. Jadi peristiwa tu sampai sekarang gangguan tu masih ada tapi dah berkurang sebab dia amalkan dua benda iaitu setiap kali dalam rumah tak putus bacaan ayat suci Al-Quran dikumandangkan kuat-kuat dekat ruang tamu, dekat dalam bilik biar bergema. Ah, jadi kuranglah sikit gangguan. Alhamdulillah dia kata tapi sampai sekarang benda tu masih lagi ada dalam gangguan. Abang akui kadang-kadang cerita abang ni tak adalah seram pun. Tapi pengalaman daripada ramai orang ni kadang-kadang bagi iktibar kepada kita semua. Contohnya lah macam cerita yang kedua, jalan jementah dengan muak tu kan. Banyak kali jugalah cerita yang seru, seru lebih kurang lebih kurang jalan hijau pun lebih kurang macam tu jalan uh, Kuala Pilah pun apa tu uh, Bukit Putus pun lebih kurang macam tu juga tapi dialami oleh orang-orang yang berbeza yang penting kita raikan pengalaman daripada semua orang terima kasih dah menonton video abang daripada mula sampai habis abang harap ia menjadi iktibar untuk kita semua hingga berjumpa lagi dalam posting abang yang akan datang assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh